Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah masuk 6 bulan saya mulakan perniagaan kecil saya, nasi buah hari wafa. Alhamdulillah masih bertahan dengan perlindungan dan bimbingan Allah Ta'ala. Alhamdulillah, saya berterima kasih banyak. Bersyukur kepada semua sahabat-sahabat, kenalan-kenalan saya, orang tempatan, khususnya orang Pulau Pinang dan juga seluruh rakyat Malaysia yang datang support saya di sini. Sebagai tanda syukur dan terima kasih, saya nak bagi makan percuma Mandy Chicken untuk 300 orang. Okey, kami akan bagi makanan percuma untuk 300 orang pada 11 November hari Isnin bermula 5 petang. Makanan percuma untuk 300 orang saya buat makan di warung nasi buah hari wafa. Jadi, jangan lupa 11 hari bulan November hari Isnin balik kerja pukul 5 petang singgah di nasi buah hari wafa. I love you all.